lah. Dah tu gagi bag kerak mu gagi. Dah banyak dah modal. Kita kata ambil baru kah? Sama macam hak ni juga. Ambil hak lama lah. Biar bag kerak-bag kerak lah. Tahan lagi? Jadi kalau orang cerdik, dia akan berhentikan serta-merta. Dia akan ambil kerani baru. Betul tak? Haa. Dak wadah gok orang Melaka.